Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Wadi Zuan. Bersama saya Wafat 17 ingin bahas sedikit review tentang 4 biji carburetor yang pernah saya promote. Kali ini kita gabungkan sekali menjadi satu video untuk membandingkan kualiti ataupun bentuk ataupun yang mana ciri-ciri yang bos berminat. Baik tuan-tuan dan puan, mari kita unboxing setiap carburetor. Sebelum kita unboxing, kita jelaskan dulu apakah yang ada di dalam setiap kotak ni. Tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah carburetor Enesa 150. Maaflah, saya perlu fokus semula. Carburetor Espada 28mm Enesa 150. Kemudian kita ada di sini carburetor Espada 24mm Dash A. Kemudian kita ada di sini carburetor Wave 125 daripada API. Kemudian kita ada di sini carburetor TS125 daripada API. Tuan-tuan dan puan-puan, mesti tuan-tuan dan puan-puan berasa teruja ingin melihat satu video yang saya kumpulkan sekali untuk tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan perbezaan daripada segi sisi. Ha, okey tuan-tuan dan puan-puan, saya akan buka setiap satu supaya ia menjadi lebih jelas kepada tuan-tuan dan puan-puan. Minta maaflah, saya punya carburetor mesti dalam seal lagi. Jadi saya perlu koyaklah. Kita tuan dan puan-puan, ini ialah TS125 daripada API. Nampak tak? Okey tuan dan puan-puan, masih tiada punca nak buka macam mana. Kena guna gunting lah tuan dan puan-puan. Okey baik. Wow tuan dan puan-puan, ini ialah carburetor TS125. Okey. TS125 daripada API. Kemudian kita ada di sini carburetor Wave 125 daripada API. Nampak? Kita akan buat sedikit unboxing di depan tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Okey. Yang mana spare part tu kita simpan. Okey. Okey. Tak perlu buang lah. Okay. Kemudian okey tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya nak buka carburetor ni pun bukan senang. Satu per satu kita perlu bersabar. Okay, ini carburetor yang ketiga. Ini adalah carburetor yang keempat. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Tak cukup pula dalam gambar ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan lihat sekarang, daripada kiri saya mulakan TS125, kemudian dari sebelah kanan sedikit Wave 125, sebelah kanan lagi Dash A 24mm dan sebelah kanan lagi Enesa 150. Saya akan angkat untuk buat tuan-tuan dan puan-puan lihat dengan lebih jelas. Okey tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah 4 carburetor yang saya promote dalam channel YouTube saya sebelum ni. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, TS125 dan Wave 125 daripada API. Seperti tuan-tuan dan puan-puan lihat di situ. Manakala Dash A 24mm dan juga Enesa 150 daripada Espada. Okey, sebenarnya carburetor Enesa 150 daripada Espada tu mempunyai spare part seperti mana yang ada pada carburetor Dash A ni. Yang berwarna je lebih menarik. Tak ada masalah. Memang kita ada spare part. Saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tak? Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Untuk 4-4 carburetor ni, yang mana paling terbaik, bos? Okey, sebenarnya saya akan letakkan semula pada posisi asal. Sebenarnya carburetor yang paling terbaik adalah bergantung kepada spesifikasi enjin motor bos. Okey, sebenarnya carburetor ni ialah di antara soalan subjektif di mana bos ataupun tuan-tuan puan-puan perlu memilih yang paling sesuai dengan jentera bos. Sekarang ni saya akan buat review dengan API daripada
daripada API lah, TS125. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sekarang. Ini daripada API, mempunyai NSK ASEAN di sini. Okey. Memang berat eh. Memang berat. Okey, kita ada di situ chop made in Japan. Saya akan fokuskan di situ. Nampak chop made in Japan. Okey. Nampak tak? Mikuni Corporation. Chop sama macam original, cuma kita dapat bezakan di situ ada NSK ASEAN. Ini ialah TS125 daripada API. Okey. Kita teruskan dengan carburetor yang kedua. Tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah carburetor Wave 125 daripada API. Okey, mari kita lihat di sebelah. Sama. Ini carburetor tetap ditulis ASEAN dan ada chop kehin di situ. Okey. Kita akan buat sedikit lagi. Pusing-pusing supaya tuan-tuan dan puan-puan puas hati melihat. Okey. Semua carburetor ni saya dah jual, tak ada masalah. Dan kita ada nombor kod di bibir. Sama seperti original yang sebenarnya. Okey. Tetapi carburetor ni bukan original. Cuma dia original daripada API. Okey, kemudian kita ada di sini carburetor Dash A24mm. Nampak tak? Okey. Nampak tak ada chop espada di situ? Tetapi ini tidak datang daripada kehin dan mana-mana lah. Cuma ia ditulis di situ PE. Carburetor PE. Okey. Dan kita akan ambil lagi satu biji NSR150. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, NSR150. Nampak tak tu ada chop espada di situ? Itu yang bagus eh. Sebenarnya ada yang tiada chop espada, ada yang ada chop espada. Tapi NSR memang akan ada chop espada lah. Okey. Kehin. Bibir yang lebih tebal. Carburetor PE 28mm. Yang tu PE 24mm eh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jika tuan-tuan dan puan-puan perasan, okey, saya akan fokus semula. Tuan-tuan dan puan-puan perasan di bawah ni, materialnya tu bentuknya agak sama. Nampak tak? Cuma perbezaan ketinggian sahaja yang lain sedikit. Itulah perbezaan antara dua carburetor ni. Alamak, bateri handphone pula habis. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, macam saya cakap tadi lah, di bawah, N yang bawah tu, N tuan-tuan dan puan-puan perasan ini, dia ada macam sama sedikit. Sedikit persamaan kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat di sudut ni, lebih jelas lah. Nampak tak? Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan tunggu di akhir video supaya saya berikan nombor telefon supaya tuan-tuan dan puan-puan tanya adakah spek saya sesuai dengan carburetor ni. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya saya terus lah nanti. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Harga. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, harga ada yang bawah 100, ada yang atas sikit dengan 100. Yang penting bawah RM120. Tak lebih daripada RM120. Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah pernah bertanyakan kepada saya sebelum ni, berapakah harga, tuan-tuan dan puan-puan mesti tahu. Sebenarnya saya juga ada NSR150 daripada API, tetapi tak ada stok. Setakat ni semua dah habis. Okey. Saya pun dah order yang baru, jangan risau. Kita akan ada stok yang baru pula daripada API NSR150. Sayang dia tak ada pada video kali ni. Walau bagaimanapun, okey lah, kita ada 4 carburetor supaya kita boleh buat sedikit review. TS125, Wave125, Dash A24mm, NSR150. Cantik bosku, yang manakah menjadi pilihan tuan-tuan dan perempuan nanti? Saya harap tuan-tuan dan perempuan boleh membuat decide sendiri. Ataupun tuan-tuan dan perempuan boleh bertanya kepada saya. Kita boleh berkongsi-kongsi ilmu yang kita ada. Okey, beginilah. Saya pun dah nak akhirkan video saya kerana tidak ada apa lagi yang perlu saya cakap. Untuk beritahu tuan-tuan dan perempuan, TS125, Wave125 dan Dash ni memang saiz 24mm. Manakala NSR150 pula bersaiz 28mm. Kepada tuan-tuan dan perempuan yang berminat, jangan lupa tekan butang like dan share. Okey, dan jangan lupa tekan butang langgan di bawah tu supaya tuan-tuan dan perempuan tidak terlepas dengan barangan saya. Yang mana berminat tu, sekali lagi saya suruh tuan-tuan dan perempuan take note lah tentang ni, supaya tuan-tuan dan perempuan boleh WhatsApp saya di talian 018-4045-323. Atau tuan-tuan dan perempuan boleh terus ke Shopee saya untuk melihat barangan lebih lagi. Okey, tuan-tuan dan perempuan, kita habiskan episod kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Okey. 3 days later.
Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fida 17 ingin buat sedikit review tentang dua biji karburetor NSR yang salah satunya daripada API dan satu biji lagi NSR juga tetapi daripada Espada. Setelah saya mendapat banyak komen-komen daripada customer saya, bos. Ha, bunyi handphone pula. Setelah saya mendapat banyak komen daripada customer-customer saya yang telah chat private saya, bos, tolong buat comparison between NSR150 daripada API dan juga NSR150 daripada Espada. Okey, sebelum saya buat comparison, ini ialah jawapan terus terang daripada saya. Sebenarnya dua-dua biji karburetor yang berada di depan saya ni mempunyai kualiti yang sama, di mana customer-customer saya tak bagi feedback negatif. Ha, okey. Customer saya tak bagi feedback negatif. Bermaksud setting memang tune. Ha, tak ada masalah. Ha, okey. Sebenarnya dua-dua karburetor di depan saya ni adalah karburetor yang sangat-sangat-sangat baik kualitinya. Bermaksud sebelum saya memulakan comparison ni, dua-dua biji karburetor ni boleh pakai lah. Boleh pakai lah, bermaksud tiada problem yang akan datang. Okey, kita akan tengok dengan lebih mendalam dan juga perbezaan di sebelah-sebelah. Mari kita buka dulu kotak. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, setelah beberapa ketika berusaha untuk membuka dua kotak ni beserta plastiknya, dan sekarang ni karburetor ni sudah boleh diletakkan di sebelah-sebelah. Okey, pertama sekali kita ketepikan plastik ni. Ha, kita ketepikan plastik ni. Macam biasa, API memang akan dapat API dan juga Espada memang akan dapat sekali dengan pipe dia. Okey. Dan kelebihan kepada NSR, dia akan dapat sekali dengan cap yang berwarna gold di atas tu. Okey. Sekarang ni kita letak di sebelah-sebelah. Pertama sekali saya pasti tuan-tuan dan puan-puan memang boleh lihat perbezaan di dalam karburetor ni, di mana karburetor Espada dalamnya lebih chrome dan karburetor API ni ialah lebih kasar. Sebenarnya kasar dan juga licin ni mempunyai kelebihannya masing-masing. Okey. Sebenarnya dia ada kelebihannya masing-masing dan itu terpulang kepada pemain-pemain yang ingin setting. Adakah dia lebih suka kasar ataupun dia lebih suka licin? Tetapi macam sekarang ni Espada licin dan lebih chrome, manakala NSR daripada API lebih kepada original punya color. Ha, okey. Yang ni sebab karburetor yang dibuat racing lah. Karburetor yang dibuat racing. Okey. Selain daripada tu, apakah lagi perbezaannya? Sebenarnya bentuk fizikal semua sama. Macam kalau kita pusing ke sini pun, kita boleh lihat di situ lah. 74AAWE04. Macam ni pun sama. Lain sikit sahaja. PE74AAA114. Yang ni E04, WE04, yang ni pula AI14. Maaflah tak apa-apa nampak. Okay. Di situ kodnya berbeza. Okay. Kodnya berbeza. Okay. Daripada segi fizikal color, ya, fizikal color sama. Okey, di belakang pula. Okey. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, nampak tak? Sebenarnya bibir Espada ni nampak lebih nipis berbanding daripada API. Bibir Espada ni lebih nipis. Kita boleh lihat eh. Dan ini juga bergantung kepada pemain anda. Adakah dia minat bibir yang nipis dan dalam berkilat ataupun bibir yang macam ni dalam biasa nampak original macam ni. Ada kelebihan masing-masing, tetapi saya kurang sikit tahu kelebihannya. Mungkin pemain-pemain ataupun orang yang lebih berpengalaman tahu tentang ni. Okey. Nampak tak perbezaan di situ. Kemudian kita alihkan ke sebelah cok ni. Kita boleh lihat di sini dua-dua ada cok Kehin. Dan di sini pun ada cok Kehin. Okey. Jadi kita akan buat sepintas video scenery
tentang dua biji karburetor. Ingat ya, di sebelah kiri ialah API dan di sebelah kanan ialah espada. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Selain daripada dua perbezaan di situ, kita juga boleh melihat perbezaan di sini. Ha, okey, di mana espada sudah tembak laser kekal. Ha, bukan ni ya, plastik tembak laser kekal yang boleh nampak espada di sini, dan API pula lebih nampak kepada original lah. Dia tak tulis API di sini. Okey. Itulah perbezaan antara carburetor daripada dua brand yang memang bagi pendapat saya cun, ikut kepada pendapat masing-masing, nak espada ataupun NSR API. Tak bermaksud espada yang berkilat ni yang lebih menarik ni ialah terbaik untuk jentera bos, dan tak bermakna carburetor ni yang nampak biasa lebih kepada original yang terbaik untuk motor bos. Okay, buatlah pemilihan yang betul. Tanya dulu daripada orang-orang yang berpengalaman perbezaan antara licin dan juga kasar. Okey, sesuai dengan spek motor tuan-tuan dan puan-puan ataupun tidak. Fikir dan buat perbandingan dan buat keputusan yang sebetul-betulnya sebelum buat pembelian. Kerana tersilap membeli sudah pasang, tidak boleh diundur. Tuan-tuan dan puan-puan kena beli barulah jawabnya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun, jangan risaulah, kerana carburetor ni akan setting tune yang masuk ke dalam jentera tuan-tuan dan puan-puan. Kerana carburetor ni tak ada masalah pun. Okay? Tak ada masalah. Customer saya tak bagi masalah pun sebenarnya. Cakap carburetor tak sesuai dengan motor saya dan sebagainya, tak ada. Tetapi mungkin disebabkan pemilihan yang betul, boleh dapat yang lagi terbaik. Tu sahaja. Okay, bukan bermaksud ni problem, tu problem dan sebagainya, tak ada. Okay, cuma pemilihan yang terbaik, tuan-tuan dan puan-puan akan merasakan kepuasan yang terbaik. Okay, itu sahaja video saya pada kali ini berkaitan perbandingan antara NSR150 daripada API dan daripada Espada. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berminat dengan barangan ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya di talian 018-4045-323. Atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya, terus ke aplikasi Shopee dan pergi ke ruangan search tu, ruangan carian tu, cari nama saya, Wan Firdaus 17. Semua dekat-dekat lah, Wan Firdaus 17. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh tekan di gambar muka saya tu. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat banyak barangan lain lagi yang saya pamerkan di dalam Shopee saya tu. Dan tuan-tuan dan puan-puan juga boleh dapat harga-harga barangan di depan ni. Dalam video saya takkan sebut ke harga. Okay? Dan tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan like video ni. Jangan lupa share kepada rakan-rakan anda yang mungkin mencari carburetor ni tetapi tak jumpa-jumpa seller. Okay? Kemudian, jangan lupa sekali lagi untuk subscribe atau langgan channel ni supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak akan terlepas dengan update saya selepas ni. Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah subscribe, dan terima kasih untuk subscriber. Okey. Kita akhirkan video kita pada hari ini. Terima kasih kepada semua. Kita jumpa lagi di lain video. Bye bye.